Thank you Hai everyone, apa khabar? Nama saya Dr. Ghafur Mubarak. Saya seorang pakar bedah bariatrik, iaitu pakar bedah yang orang kata khusus kepada mengurangkan berat badan dan saya bekerja di Hospital Island, Pulau Pinang. Dan hari ini kita membuat segmen uh, Facebook Live di Hospital Island dalam bahasa Malaysia atau bahasa Melayu sebab terdapati ramai pendengar-pendengar kita meminta supaya uh, program ini diberi dalam bahasa Melayu dan saya amat berbesar hati dan berterima kasih kerana pihak Hospital Island sudi untuk uh, membuat segmen ini uh, di dalam bahasa Melayu untuk memberi keterangan berkenaan dengan uh, kenapa saya tak boleh kurus jadi topik kita sangat menarik kerana ramai yang datang jumpa dengan saya dalam masa enam bulan saya berada di Hospital Island ini untuk mendapatkan rawatan berkenaan dengan kenapa mereka tidak boleh kurus walaupun mereka telah mencuba pelbagai cara. Pertama sekali, saya ingin mengulas sedikit berkenaan dengan beberapa perkara yang telah berlaku dalam seminggu dua ini di Hospital Island. Satu adalah Hospital Island menjadi pusat vaksin di mana kita telah dipertanggungjawabkan untuk memberi vaksin kepada doktor-doktor dan frontliner di Pulau Pinang. Dan ini merupakan satu penghormatan dan juga tanggungjawab yang sangat besar. Dan kami berasa amat berbesar hati untuk menerima dan menjalani tanggungjawab ini. Supaya kita boleh menyelamat dan memutuskan rangkaian jangkitan COVID-19. Moga-moga selepas ini kita boleh kembali kepada hidup kita seperti asal di mana kita boleh bersalaman, kita boleh berjumpa secara beramai-ramai dan kita boleh bercuti merentas desa, merentas negara, negeri seperti biasa. Jadi topik kita adalah kenapa saya tak boleh kurus. Jadi topik ini menarik sebab ramai yang telah cuba untuk kurus secara sendiri dan ramai yang telah cuba dari segi diet dan dari segi exercise untuk kurus namun begitu mereka tidak percaya. Jadi terdapat beberapa sebab kenapa mereka gagal untuk kurus dan saya boleh menghuraikan sebab-sebab itu semasa Facebook Live ini. Dan anda boleh bertanya sebarang soalan semasa Facebook Live ini dan saya akan cuba untuk menjawab sebaik yang mungkin. Jadi... <tuh> okay. Kenapa saya tidak boleh kurus? Jadi... Uh... Pertama sekali saya berasal daripada Ipoh tetapi saya bekerja lama di Pulau Langkawi dan kebanyakan aktiviti saya semasa saya free di sana adalah bermain dam dan memancing ikan dan saya sangat suka memancing ikan dan ini merupakan hobi saya di sana. Selain daripada itu saya memang berasal dari Ipoh Perak belajar di sekolah biasa pergi ke universiti tempatan belajar di universiti tempatan sehingga saya menjalani latihan fellowship atau latihan pembedahan di Taiwan di mana saya belajar cara-cara untuk membuat pembedahan berkaitan dengan bariatric surgery atau pembedahan untuk menguruskan mereka yang terlampau gemuk dan saya juga menjadi seorang pakar bedah di Kementerian Kesihatan Malaysia sejak tahun 2013 sampai 2020 dan saya sekarang telah mula bekerja di Hospital Island semenjak Julai tahun lepas sampai sekarang. Dan Alhamdulillah tidak mendapat sebarang masalah bekerja di island. Saya banyak merawat pesakit-pesakit yang datang dan bertanya berkenaan dengan keadaan mereka dan saya membantu mereka sebaik yang mungkin. Alhamdulillah kita telah banyak merawat pesakit-pesakit yang mempunyai masalah obesiti dan saya sangat berbesar hati supaya kerana diberi peluang ini untuk memberi kesedaran berkenaan dengan masalah kegemukan dan obesiti. Jadi selain daripada masalah kegemukan, saya juga menjadi pakar bedah yang menjalani pembedahan yang berkenaan dengan lumps and bumps iaitu bengkak-bengkak berada di badan, penyakit hernia atau angin pasang, penyakit thyroid iaitu bengkak di leher, penyakit payudara iaitu breast lump, sebarang kanser-kanser, sebarang batu yang mungkin memberi masalah kepada anda. Saya banyak membuat operation sunat dan hernia untuk kanak-kanak dan juga operasi puasa dan membuang nanah jika perlu. Okey. <coughs> Jadi <coughs> tak maaf. Jadi apakah masalah berkenaan dengan obesiti? Sebenarnya puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di Malaysia kami melihat masalah obesiti ini sebagai masalah kosmetik dan bukan satu masalah kesihatan. Kenapa ini sangat penting? Ini adalah kerana jika penyakit obesiti digelar sebagai penyakit kosmetik, Maka rawatan-rawatan untuk penyakit kosmetik adalah dalam landasan yang lain berbanding dengan cara-cara kita merawat masalah perubatan. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, obesiti merupakan masalah perubatan dan ia sama seperti mana kronik disease yang lain seperti darah tinggi, kencing manis, penyakit kolesterol di mana dengan cara pembedahan dan ubat ia boleh dirawati. Dan yang kedua adalah kami tidak mendapat sebarang inisiatif dari kerajaan untuk membantu pesakit-pesakit ini memperolehi rawatan. Contohnya dari segi insentif wang dan finances. Kerajaan membuat polisi bahawa mereka akan menaikkan cukai untuk gula dengan harapan bahawa jika cukai gula dinaikkan, maka mereka yang banyak mengambil gula akan mengurangkan konsumsi gula menjadi lebih sihat. Namun begitu, ini tidak benar. Kami tahu bahawa gula merupakan satu makanan asas dan kebanyakan masakan-masakan kita itu menggunakan gula. Contohnya teh tarik, contohnya ulam, contohnya uh, kuih-muih, uh, kuih lapis. Contohnya minuman-minuman kita seperti ais sirap, Milo ais, teh ais, kopi ais. Ini semua merupakan minuman dan makanan kegemaran orang Malaysia dan ia mempunyai kandungan gula yang banyak. Harus diingati juga bahawa soft drink yang kita banyak minum di mana Coca-Cola, 7 Up, Sprite, ini juga mempunyai kandungan gula yang sangat banyak. Namun begitu, dengan menaikkan cukai gula, ia tidak memberi impak yang sangat besar kepada pengambilan gula oleh pesakit-pesakit kita. Dan saya rasa masalah ketiga adalah makanan-makanan kita di Malaysia ini sangat sedap. Di mana-mana kita lihat, terutama sekali di bandar-bandar besar ataupun di kampung-kampung kecil, kami boleh mendapati makanan yang sangat sedap. Dan makanan itu mempunyai kalori yang banyak. Contohnya, di, nasi, di Pulau Pinang ni yang famous nasi kandak lah. Nasi kandak yang famous di Pulau Pinang katakannya nasi kandak di Maju atau nasi kandak di Bangkok Lane atau nasi kandak pelita atau original kayu. Bayangkan kita pergi ke kedai nasi kandak tu dan kita ambil sepinggan nasi ayam kuah campur sayur telur masin. Kandungan kalori dalam satu pinggan itu adalah hampir 1200 kalori. Yaitu hampir iaitu kandungan itu adalah cukup untuk kalori satu hari kita makan sebenarnya dan itu merupakan sekali kita makan saja. Perkara yang kedua yang membimbangkan adalah makanan kita mempunyai lemak yang banyak. Yaitu <tuh> makanan kita selalunya digoreng dengan menggunakan minyak yang banyak dan kandungan lemak di dalam makanan kita itu agak banyak. Jadi, bila kandungan lemak banyak dan kalori itu banyak, maka makanan ini akan dimendap dalam badan sebagai fat. Dan ini menyebabkan kebanyakan masyarakat kita mendapat masalah obesiti. Jadi, tiga masalah yang saya rasa adalah masalah kosmetik. Tiada inisiatif daripada kerajaan dari segi bantuan dan juga makanan kita terlampau sedap. Jadi bila kita tengok masa MCO ni, kita lihat bahawa ramai yang kena duduk di rumah. Dua perkara menjadi sangat ketara iaitu kadar obesiti atau kadar kegemukan di antara penduduk kita sangat menaik secara sangat mendadak. Yang kedua, yang kedua adalah masalah berkenaan dengan mental health di mana kita ada kebanyakan pesakit stres dan mengalami masalah depression. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik, abang-abang dan kakak-kakak -kak sekalian, Malaysia merupakan negara yang paling gemuk di Asia Tenggara iaitu berbanding dengan Filipina, Filip, Filipin, Singapura, Thailand, Vietnam, kita mempunyai masyarakat yang paling gemuk dan kita sebenarnya menang ke atas masyarakat seperti USA, Saudi Arabia, di mana kita rasa mereka ni lagi gemuk daripada kita tetapi sebenarnya kalau kalau kita kira per per kapita penduduk kita merupakan masyarakat yang paling gemuk dan untuk dilabel sebagai masyarakat yang paling gemuk merupakan satu label yang tidak baik. Jadi saya selaku pakar bariatrik dan pakar ber, pakar bedah berkenaan dengan weight loss ingin mengambil inisiatif supaya kesedaran ini keluar kepada anda semua dan anda semua faham bahawa rawatan memang boleh dan memang sedia ada untuk masalah berat badan ini. Dan anda boleh datang berjumpa dengan saya di Hospital Island untuk mendapati lebih maklumat dan untuk memperolehi rawatan yang sepatutnya. Jadi, bila kita tengok perbezaan di antara masyarakat di Western countries, Mat salih dengan kita adalah, kita digelar gemuk pada berat badan yang lebih rendah. Jadi, mungkin lelaki dalam lingkungan umur saya, 80 kilo, di Amerika tidak digelar gemuk tetapi di Malaysia dia akan diklasifikasi sebagai gemuk. Kenapakah ini berlaku? Ini berlaku kerana risiko berkaitan dengan kegemukan sama dengan mereka di Amerika dan mereka di Malaysia. Dan jika kita mempunyai berat badan 80 kg atau 75 kg, contohnya saya mempunyai berat badan 80 kg dan di Malaysia saya digelar gemuk. Namun begitu di Amerika saya tidak digelar gemuk. Jika pesakit itu gemuk, walaupun di mana-mana negara antara Amerika atau Malaysia, risiko seperti penyakit jantung, kencing manis, sakit sendi, infertiliti, darah tinggi, ini semua adalah sama sahaja. Jadi kita harus sedar bahawa walaupun kita tengok BMI kita tak berapa banyak, namun begitu, pada tahap yang kurang berat badan, masyarakat Asia digelar gemuk dan masyarakat di negara-negara uh, barat tidak digelar gemuk. Jadi jika anda mempunyai berat badan di lingkungan 85 hingga 90 kilo dan anda berukuran tinggi dalam 165 ke 170 cm, maka anda layak untuk rawatan dan anda boleh berjumpa dengan saya untuk memperolehi uh, rawatan yang sepatutnya. Yang kedua adalah waist circumference. Orang kata boroi ya. Eh. Jadi bila kita tengok oh, masyarakat kita ni ramai yang boroi. Dan baru-baru ni saya ada buat video berkenaan dengan apakah isu-isu berkaitan dengan lelaki yang boroi. Kita memang silap dalam tangkapan bahawa lelaki yang boroi ini sehat, setia, uh, senang untuk dipeluk macam teddy bear. Yang ketiga, senang untuk menghabiskan makanan dan juga perkara-perkara seperti itu. Uh, sebenarnya lelaki yang boroi mempunyai banyak masalah berkaitan dengan kesihatan seperti darah tinggi, kencing manis, sakit sendi. Jadi, persepsi kita kepada lelaki yang boroi ini harus berubah. Di mana kita lihat mereka lebih sebagai boroi dan lebih sihat. Namun, begitu itu tidak sebenarnya aa, betul. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang saya kata, waist circumference merupakan satu kriteria yang sangat penting. Jadi, jika anda mempunyai circumference aa, aa, keliling pinggang, kalau melebihi 88 cm, anda harus berjumpa dengan doktor seperti saya untuk memperolehi rawatan-rawatan yang mungkin boleh membantu anda. Jadi, selain daripada masalah berat badan saja, kita ada istilah yang dipanggil metabolic syndrome. Metabolic syndrome ini ada istilah yang berkaitan dengan kegemukan atau kelebihan berat badan. Namun begitu, ada pesakit yang ada metabolic syndrome tetapi mereka tak gemuk. Contohnya, pesakit yang ada kencing manis, darah tinggi, diabetes, uh, apa ni, fatty liver disease, penyakit reflux. Mereka ini mempunyai apa yang dikatakan metabolic syndrome dan tidak semestinya mereka gemuk. Dan mereka boleh dirawat dengan cara yang sama seperti kita merawat mereka yang gemuk. Contohnya, pesakit yang ada kencing manis dan pesakit mengambil banyak ubat insulin dan juga ubat makanan. Mungkin mereka ada 8 jenis ubat untuk mengambil setiap hari. Sakit sakit ini boleh datang berjumpa dengan pakar bedah bariatrik seperti saya dan saya boleh membantu mereka untuk mengurangkan ubat atau menghilangkan ubat itu sama sekali supaya mereka tidak perlu mengambil ubat setiap hari. Jadi bagaimanakah kita boleh mengatasi masalah ini? Jadi ramai memilih cara lifestyle approach iaitu mengubah cara hidup daripada asyik duduk kepada cara yang lebih di mana mereka boleh berjalan, exercise dan benda-benda macam tu. Dan selain daripada itu, ramai yang menggunakan exercise, ubatan dan cara yang terakhir adalah melalui bariatrik surgery. Jadi di Hospital Island, saya bukan selaku pakar bariatrik menjalani rawatan ini secara seorang. Kami mempunyai apa dipanggil pasukan bariatrik di keliling saya. Dan pasukan ini terdiri daripada bariatrik coordinator iaitu nurse di klinik saya, seorang bariatrik nurse, seorang dietitian, seorang pakar endocrinology Seorang so, pakar psikiatri kerana psikiatri merupakan satu elemen yang sangat penting dalam menguruskan badan dan juga saya. Jadi kami mempunyai bukan hanya saya saja, tapi satu tim yang dikelilingi oleh uh, yang di yang terdiri daripada ramai pakar-pakar untuk membantu anda. Uh, apakah rawatan yang boleh ditawarkan oleh oleh kami? Saya menawarkan uh, empat jenis rawatan. Satu adalah ubat-ubatan. Jadi kami mempunyai beberapa <coughs> ubat-ubatan yang boleh membantu anda untuk kurus. Dan ubat-ubatan ini diberi khas dan dikawal khas oleh seorang pakar bariatrik seperti saya untuk memastikan anda memperolehi keputusan yang optimum. Yang kedua adalah penggunaan belon iaitu intragastric balloon di mana kami memasukkan belon dalam perut anda. Belon itu akan mengembang dan belon itu akan keluar sendiri selepas 4 bulan dalam proses berak dan anda boleh kurus sebanyak 15 hingga 20 kilo semasa um, belon itu berada di dalam perut. Dua pembedahan yang paling popular adalah sleeve gastrectomy dan gastric bypass. Saya akan huraikan berkenaan dengan pembedahan ini dalam slide-slide selepas. Jadi katakan kita ada seorang wanita, berumur 28 tahun Katakan saya kita ada seorang wanita yang berumur 38 tahun. Tingginya 178, beratnya 105 kilo. BMI-nya ada 33. Dan beliau ada masalah hipertensi dan pre-diabetes. Beliau tidak mahu keluar daripada rumah dan tidak gembira. Jadi masalah wanita ini bukan satu masalah yang mudah sebenarnya. Beliau muda. Beliau mempunyai kelas 1 obesity dan beliau sudah mula sakit. Jika keadaan beliau dibenarkan atau diteruskan seperti ini, besar kemungkinan beliau tidak boleh mencapai umur 60 hingga 65 tahun di mana beliau akan meninggal pada usia yang muda. Yang kedua, beliau mungkin mempunyai masalah berkaitan dengan fertiliti iaitu memperolehi anak kerana beliau obes. Yang ketiga, beliau mempunyai masalah seperti tekanan dari segi stres dan depresi. Jadi, semua masalah-masalah ini berkait dengan berat badan beliau. Dan jika kami berjaya untuk mengurangkan berat badan beliau, segala masalah-masalah ini dapat dikawal. Jadi, kita boleh memilih rawatan di mana kita boleh memulakan farmakoterapi atau kami boleh menawarkan pembedahan bariatrik. Biasanya dalam pesakit-pesakit seperti ini, saya akan menawarkan pembedahan bariatrik. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya ingin tekankan adalah kenaikan berat badan adalah semula jadi. Senang untuk kita nak gemuk sebenarnya. Tapi penurunan berat badan adalah tidak semula jadi. Saya nak huraikan sedikit berkenaan dengan keadaan ini. Jadi, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kenapakah kita susah untuk kurus? Ia disebabkan oleh Biologi manusia kan kita sebagai manusia ni biologi kita kita akan cuba untuk mengekalkan berat badan kita yang tertinggi. Jadi bila kita cuba diet contohnya kita exercise dan kita kurang makanan. Apa yang berlaku adalah badan kita akan menginterpretasi atau mentafsir keadaan ini sebagai satu keadaan di mana badan kita mempunyai masalah dan ia akan mengurangkan penggunaan sel-sel dalam badan kita dengan mengawal hormon-hormon dalam badan kita. Jadi contohnya hormon tiroksin, hormon kortisol. Hormon-hormon ni akan dirembeskan oleh badan dengan pelan-pelan bila kita diet. Di mana pada asasnya ia dirembes dengan banyak. Tetapi bila kita diet, tiba-tiba badan kita rasa eh, badan ini tak cukup makan. Jadi dia akan mengurangkan rembesan hormon-hormon. Jadi bila rembesan hormon-hormon ni berkurangan, badan kita ni akan metabolize dengan lebih perlahan. Jadi penggunaan lemak itu akan menjadi tidak efisien. Jadi bila kita kurang makan pun kita tidak boleh kurus. Jadi ini adalah sebab kerana mereka yang cuba untuk diet dan exercise dengan sendiri gagal kerana badan akan cuba untuk mengekalkan berat badan yang tertinggi pada setiap masa. Jadi untuk berat badan kalau kita hanya mengubah cara hidup, kita dapati bahawa dalam 6 bulan mereka boleh kurus. Tetapi selepas 4 tahun, semasa 4 tahun mereka semua akan gemuk balik. Dan kebanyakan masa kegemukan itu berjaya terjadi secara sangat mendadak dan hanya 3% saja berjaya untuk mengurangkan berat badan. Dan ini adalah kerana masalah obesiti dan masalah makan ni bukan satu masalah berkaitan dengan perasaan. Tetapi ia adalah satu masalah yang dikawal oleh otak kita sebenarnya. Dan kawasan di otak yang berfungsi untuk mengawal digelar sebagai hypothalamus. Jadi kalau kita tidak boleh mengubah Uh, kawasan otak yang mengawal kegemukan dan pemakanan ini maka apa yang berlaku adalah kita tidak boleh kurus. Okey? Jadi seperti yang saya habaq tadi ini merupakan mesolimbic reward system. Di mana selepas kita makan kita berasa suka atau happy. Ada satu lagi keadaan yang di, yang dinamakan binge eating iaitu kita boleh tahan lapar Tapi, tiba-tiba bila kita terkena satu tekanan dari segi emosi fizikal, kita akan makan dengan banyak untuk menghilangkan perasaan resah dalam badan. Uh, binge eating ini dikait rapat dengan selepas kita makan dengan banyak itu, kita rasa guilty. Kita rasa bersalah yang kita dah makan banyak. Kita rasa yang badan kita tak cantik sebab kita dah makan dengan banyak secara tiba-tiba. Jadi, apa yang berlaku adalah ini adalah satu masalah perubatan yang dinamakan binge eating. Kebanyakan masa orang berkata orang kata bahawa binge eating ini adalah masalah emosi. Tetapi ini tidak benar. Ini merupakan satu masalah uh, berkenaan dengan uh, persepsi otak kita. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin memberi penerangan berkenaan dengan elips atau gastric balloon kita yang baru. Jadi di Hospital Island kami menawarkan package di mana kami boleh memasukkan balloon gastric ini di dalam badan pesakit. Belon ini merupakan lain daripada belon yang kami biasa guna di mana belon ini dimasukkan secara telan saja dan tidak perlu rawatan endoskop untuk memasukkan belon ini dan ia keluar pun dengan berak saja. Jadi pesakit pun tak perasan dia keluar. Dan kami dapati bahawa elips ini boleh mengakibatkan berat badan turun di antara 15 hingga 20 kilo. Dan di Hospital Island saya telah memperolehi banyak keputusan yang sangat baik dan ramai pesakit yang minta supaya belon ini dimasukkan kembali dan sebenarnya ia merupakan satu rawatan yang sangat bagus. Jadi ini merupakan cara-cara bagaimana ia berfungsi dan sebenarnya ia hanya perlu ditelan dengan menggunakan X-ray kami akan menentukan kedudukan uh, belon itu selepas itu air sebanyak 550cc akan dimasukkan dan selepas 16 minggu ia akan bocor sendiri dan keluar melalui berak. Tidak ada banyak komplikasi berkenaan dengan masalah belon kecuali kami mendapat 3% daripada pesakit yang masuk belon ni dia minta untuk bentuk keluar sebab dia ada perasaan muntah loya tapi tidak mempunyai sebarang masalah serius. Produk kami yang paling popular adalah sleeve gastrectomy di mana kami memotong dari segi pembedahan dengan cara pembedahan sebahagian besar daripada perut. Dan pesakit-pesakit yang menjalani pembedahan ini boleh hilang sebanyak 30 hingga 40 kilo dalam jangka masa 6 bulan. Mereka perlu masuk hospital sehari sebelum menjalani pembedahan pada hari pembedahan dan boleh balik pada hari selepasnya. Kebanyakan masa pembayaran boleh buat dengan pengeluaran akaun 2 melalui EPF dan kami juga menyediakan soft loan melalui syarikat-syarikat yang tertentu. <tong> Yang kedua adalah gastric bypass di mana kami akan mengurangkan saiz perut dan juga mengurangkan jarak di antara usus kecil supaya makanan-makanan tidak dapat diserap ke dalam badan dan ia akan keluar sebagai berak sahaja dan ini boleh membantu anda berkenaan dengan kencing manis dan juga untuk mengurangkan berat badan. Ini merupakan contoh pesakit yang kami buat baru-baru ini di mana kami telah membuang uh, bahagian berbesar perutnya melalui sleeve gastrectomy. Alhamdulillah, pesakit ini telah hilang sebanyak 28 kilo sebenarnya dan saya baru berjumpa beliau pagi tadi dan beliau sangat puas hati dengan keputusan tersebut. Ini merupakan pesakit kita yang telah menjalani uh, pembedahan belon dan ini merupakan sebelum dan ini merupakan sebelas. Beliau berjaya hilang sebanyak 14 kilo dan kami amat berbangga kerana pesakit-pesakit seperti ini memberi inspirasi kepada kami untuk meneruskan kerja-kerja harian kami. Dan saya ingin menunjukkan video yang cepat berkenaan dengan prosedur ini di mana beliau harus telan saja. Saya memasukkan belon dalam mulut. Alright. Dan selepas itu saya suruh beliau minum air. Simpan air dalam mulut. Dan beliau telan. Dan biasanya dia sudah masuk dah. Itu saja. Jadi mudah ya. Dan saya akan membantu belon itu masuk selepas beliau telan. Itu saja. Jadi prosedur dia sangat mudah. Boleh nampak saya bersembang dengan beliau semasa prosedur tersebut. Dan beliau pun boleh bersembang dengan saya dan boleh bergelak dan berlawak jenaka secara secara amnya. Okey. Ini merupakan pesakit saya yang telah menjalani pembedahan bariatrik dan beliau sebenarnya sekarang sangat kurus ya. Beliau hampir dalam 80 75 kg saja berbanding dengan 142 bila saya berjumpa dengan beliau. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, obesity di Malaysia ini bukan hanya masalah beberapa individu. Ia merupakan satu masalah kita sebagai uh, rakyat Malaysia. Kita lihat pandemik COVID sebagai satu masalah kepada negara kita. Sebenarnya obesity juga merupakan satu masalah kepada masyarakat negara kita. Jadi sebagai rakyat Malaysia kita harus sedar bahawa kita perlu buang label di mana kita merupakan masyarakat paling gemuk di Asia. Sekian terima kasih. Saya menjawab beberapa soalan eh ya, yang mungkin ada. <tuh> Bolehkah saya menjalani pembedahan walaupun saya tidak obes? Boleh. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya pembedahan yang saya lakukan bukan hanya untuk mereka yang gemuk dan obes. Sebenarnya untuk mereka yang juga mempunyai masalah metabolik seperti darah tinggi, kencing manis, kolesterol, mereka yang tak ada anak lama primary infertility, sakit sendi mereka boleh berjumpa dengan saya dan saya boleh menawarkan rawatan pembedahan yang boleh membantu anda untuk mengurangkan masalah-masalah ini. Jadi janganlah label mereka yang berjumpa dengan saya sebagai pesakit yang obis saja jumpa dengan saya. Sebenarnya mana-mana pesakit boleh berjumpa dengan saya dan mereka akan memperolehi manfaat daripada rawatan-rawatan yang kami beri. Apakah jenis senaman yang sesuai untuk mengekalkan berat badan sehat atau menurunkan berat badan. Soalan yang sangat bagus. Pada pandangan saya, terdapat banyak senaman-senaman yang terdapat di luar sana yang boleh membantu anda. Namun begitu, senaman yang sesuai untuk mengurangkan berat badan adalah senaman yang menaikkan tahap nadi kita 50% daripada tahap yang asal. Contohnya, nadi kita tahap dia pada 80 bit setiap minit dan senaman yang boleh menaikkan nadi kita kepada 120 setiap minit akan membantu kita untuk menguruskan uh, badan kita dan nadi ini harus dikekalkan pada tahap itu selama 15 hingga 20 minit pada setiap cycle jadi contohnya kita lari kita lari-lari-lari dan pada satu masa kita perlu lari dengan lebih laju di mana kita perlu menaikkan tahap nadi kita supaya ia kekal pada tahap yang tinggi supaya bila kita dan kita berhenti balik supaya nadi kita turun sekejap Selepas itu kita naikkan balik. Kita ulangi cycle ini selama 4 ke 5 kali setiap kali kita bersenam dan insyaAllah kita boleh mengurangkan berat badan. Macam mana air masak boleh menurunkan berat badan? Jadi air masak ni popular sebab ada menteri yang kata air masak ni dulu boleh membantu dengan COVID. Tapi sebenarnya air masak boleh membantu dengan menurunkan berat badan terutama sekali kepada mereka yang mempunyai masalah binge eating. Di mana mereka perlu makan banyak pada satu masa untuk mendapat kepuasan. Air masak boleh membantu di mana kalau kita terasa perasaan untuk makan itu, kita minum segelas air masak dulu. Kebanyakan masa segelas air masak itu akan menghilangkan semua perasaan yang kita nak makan dengan banyak dan selepas itu bila kita makan, kita akan makan kuantiti yang kurang. Jadi air masak bukannya boleh menyebabkan kita kurus. Tapi ia membantu untuk kita mengawal nafsu kita untuk makan dengan banyak. Bolehkah saya hamil selepas prosedur penurunan berat badan? Boleh. Tetapi kita syorkan supaya anda menggunakan beberapa langka, mengambil langkah, mengambil langkah-langkah rintangan seperti menggunakan kondom atau uh, melakukan aktiviti seksual semasa anda tidak subur selama satu tahun selepas pembedahan bariatrik. Ini adalah kerana kami ingin memperolehi penurunan berat badan yang optimal selepas itu baru anda boleh hamil. Jadi, memang boleh tapi saya rekomen supaya tunggu mungkin selama uh, setahun atau sedikit lama supaya berat badan itu stabil baru kita uh, uh, memberi nasihat supaya anda boleh hamil. Apa yang perlu saya makan selepas prosedur? Jadi, sebenarnya selepas belon anda tak boleh makan dengan banyak. Saya rekomen bahawa anda menukar diet anda kepada susu selama seminggu. Sebab kalau anda makan makanan seperti daging atau sayur dia akan senang untuk muntah balik. Selepas itu anda boleh memasukkan makanan makanan seperti kanji, bubur dan susu untuk membantu penghadaman. Tapi lepas pembedahan seperti sleeve dan gastric bypass, saya akan syorkan supaya anda hanya minum sup dan minum air masak dan air kosong atau jus selama dua minggu. Selepas itu, anda boleh makan makanan seperti bubur dan makanan-makanan yang dikisar untuk dua minggu. Selepas tu anda boleh makan makanan yang dipotong halus-halus selama dua minggu. Dan selepas tu anda boleh makan makanan yang dipotong secara kasar selama dua minggu. So, anda hanya boleh pulang balik kepada pemakanan asal selepas dua bulan sahaja. Di antara masa itu, kita memperolehi, kita dapati bahawa berat badan anda turun dengan banyak dan juga perut yang baru itu boleh adapt atau orang kata membiasakan diri kepada proses pemakanan anda. Berapa banyak senaman yang perlu saya lakukan selepas prosedur penurunan berat badan? Jadi saya akan rekomen sebanyak 45 minit hingga 1 jam sehari senaman ringan. Dan selepas 1 bulan, saya akan memberi rekomendasi supaya ini ditambah kepada satu setengah jam setiap hari senaman-senaman uh, ringan dan juga senaman-senaman modul. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya telah sampai ke penghujung slide saya dan masa pun nampak macam tiga setengah. Jadi saya akan menjawab kalau ada lah sebarang soalan dalam platform live. Kalau tak ada, saya ingin akh akhiri dengan mengatakan bahawa tuan-tuan dan puan-puan, masalah obesiti adalah satu masalah yang kita boleh membantu anda. Jadi, silalah berjumpa dengan saya untuk memperolehi sebarang nasihat dan saya sedia membantu anda boleh bertelepon kepada Hospital Island, anda boleh bertanya terus kepada talian kami di kaunter dan anda boleh bertanya kepada saya terus juga dan saya sedia membantu. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.